Pusat punya beri gaya ke dah.
Tao lemon. Umay lang. Asino ka. At kibin ka doon ka tali. Ay lang po sa lang umay. Asino ka ma. Di ma. Pwesa di. Tigi ama mo. Ang kalita na kasi. Ang ama ka di ayaw mo. Lekin, men ira kaji. Men war ka chanaw. Anya kaji chanaw. Ay matanaw. Ang sino tabay na. Ato mo say, wapoy kaji ito. Huwag ito yung sinip. Tigi ama. Hey. Alo, Braya. Nih, jir mere. Si Yu udah cadu menaki itu. Alangkah syukur lo penasaran lantai ini. Kage, ingga po itu nendu nete upai marang ke bangku itu. Alang kostlang nami ya. Nih saat ini tuh bawa. Duku cita nama rasa raja rasa. Hanya rasa ramah rasa. Kagum, apa kau kira? Tata, mana jangan aku kaji. Ini aku dah lama nurung. Siapa nih ayam kita tata? Tata, kau yang jalan desa kos tapi, jono ini aku buat bagai kita. Hanya orang yang luar cilik ini aku kau nemu. Ini ada jaya kau kau dah. Kau yang jalan desa tu kau nemu tata. Iya boy. Am dimin bukit jagar jagar kita. Amar rasa jagar ayam ke. Dukuh je bunuh. Rasa ke jagar kita. Meso. Amar ini. Kita amat ada. Culuk kamu ring kini tu. Amar miss kui tar. Nili kan udah. Culuk ya panu ada. Culuk ya panu. Acha. Thank you.